Kita dia cumulative riser Okay. Dos untuk adults dua-dua ni 0.3. Okay. Dia pun sama 0.3. Okay. Sekarang dah jarang orang ambil ya dalam. Ini banyak ah, ini dah dekat 80 pun. Masih banyak eh? Ya, sebab banyak tutup kan. Tapi doktor ni, dia punya schedule ada lagi. Kita menghabiskan. Cucuk yang adik. Relax, don't move. Okay, done. Okay, 到弟弟了。 Okay, then. Sudah. Jadi lebih steady. Okay.